It's gonna be very easy, very simple. That is, either you change or you will be changed. Saya berdiri dengan tuan-tuan dekat sini bukan sebagai seorang yang lebih mulia atau lebih pandai daripada perempuan. Tapi saya for whatever reason, saya pun tak tahu, Allah SWT pilih aku dan diamanahkan aku untuk buat kerja ni. And I'm here to do that. Simple, I'm here to do that. Tapi for whatever reason, aku tak tahu Allah SWT letak aku kat sini lah. I do not know what is good, what is bad for me to be here. But one thing, wherever I go, I try to do my best and I move on. If you want to continue with what good I left behind, please do. Boleh buat. When I move, things change back to where it was before. Apa yang baik daripada aku, kau amalkan. Apa yang tak baik daripada aku, kau jangan buat. Korang sanggup jual nyawa seorang lagi rakan korang kerana duit imbuhan yang tak seberapa yang kau dapat daripada sindiket. Dalam erti kata lain, dalam pasukan ni kelak ada yang berbunuh antara satu sama lain sebabkan duit. Sebab apa? Tak ada penyelian di bawah untuk menjaga, tengok budak-budak ni macam mana cara hidup dia. Tak ada. Satu sarjan boleh pakai Alphard, boleh pakai Velfire, boleh pakai Mercedes. Ada yang kau bertanya? Pengisian harta ada buat? Benda tu semua dah ada dah dalam kita punya arahan. Macam Dato' sudah cakap, the system is perfect, it's just us. Sebab tu ada anggota pegawai di bawah penyelian tuan-tuan buat benda merapu-merapu. Sebab apa? Bos tu tak ambil pot. Bos bukan tak ambil pot je, dalam-dalam bos tu sama. Pergi beli kereta dua-dua. Sama. Kau ambil nombor ni, aku ambil nombor ni. Pergi dengan sarjan. Ada tak berlaku? Senyap. Sebab ini memang berlaku dalam pasukan. Having said that, siapa-siapa di antara 130 orang KBSJD yang ada di sini masih gagal mengikut apa jua arahan, korang bukan saja aku akan tukarkan keluar, aku akan put a note there. Not recommended for any higher rank. Because kau tak layak diberikan tanggungjawab untuk menyelia orang lain dengan pangkat lebih tinggi. Pangkat sedia ada pun kau tak boleh buat. Why should I promote you and recommended you for promotion? That's why arwah Tan Sri Bakri cakap, you guys are promoted, or most of you are promoted to the level of incompetent. Dinaikkan pangkat kepada tahap yang tak wajar dinaikkan pangkat. Buat keputusan tak betul, tak berani buat keputusan. Nak bagi arahan tak berani. Play safe all the time in order to get rank. PR pandai. Ini satu lagi sebab PR. So, dalam konteks arahan IGP, KBAJD must come to office at 8 in the evening or 9 in the evening to 12 is to be practiced. Failure, you fail. Datuk, OCCI is for you to check where is your J at that particular hour. Kertas siasatan diminit lebih banyak oleh IO dan SIO. Level lagi atas dah kurang minit. Nampak buat apa? Means that there's no leadership. This the down people only working. Not all of you. Stop. Saya dah dapat gambar kat mana dah, saya pun lupa. Saya tak nak ingat. Kalau saya ingat nanti saya panggil, saya suruh berdiri, memang saya bagi. Anggota tak bagi barang kemas kepada OCPD pun ada. Dan saya tuduh anggota tu. Barang kemas, SIO pun buat tak reti. Dia simpan untuk dia, lepas tu dia pergi pacar agadai. Sebab apa? Sebab SIO tak ambil pot, J tak ambil pot. Dia simpan dalam dengan dia, lepas tu benda tu simpan dalam peti besi OCPD. Sebab korang dengar sendiri daripada mulut pengarah korang. Bukan OCCI, bukan ni, bukan even KP. Jangan buang masa korang datang sini hanya duduk balik buat perangai lama. Jangan. Saya cakap senang. Change or you will be changed. Korang kerjalah. Aku minta korang kerja. Aku tak minta duit. Aku minta kerja. Aku tak minta apa daripada korang. Aku minta kerja je. Kualiti kerja macam mana? Penghayatan kerja macam mana? Tak ada. Kosong. Zero. Jiwa tak ada. Jiwa bukan dalam memertabatkan pasukan. Jiwa hanya untuk jaga tekak dan perut masing-masing. Dan saya memerlukan pegawai yang terus mahu memajukan diri dalam ilmu kepolisan. Kerja ada peraturan dan amalan. Ramai ikut amalan. Lama-lama amalan tu jadi peraturan. Wahal amalan itu salah daripada sudut undang-undang, daripada sudut kaedah bekerja. Salah. Tapi amalan itu dibuat pada satu ketika dalam segala kekurangan, kita potong proses ini proses tu. Dan lama-lama dia jadi amalan, dan lama orang yang baru pun tak tahu apa peraturan, duk buat terus, lama-lama ada implikasi undang-undang. Sebab tak ada siapa ingin merujuk balik kepada arahan. That's just what happening. Arahan dah ada, tak ada siapa. Kalau dulu pakai hantar surat lambat, sekarang ni dalam isya.
Tekan keluar. Pun tak baca juga. Habis kau nak suruh aku buat apa? Panggil korang macam ni, lepas tu ajar. Ini, this is what we are doing today. This is basically what we are doing today. Call you guys up, gathered. Okay, tuan-tuan. Rujuk arahan ni sekalian yang telah dikeluarkan pada tahun 2019, 2020, 2023. Benda dah ada dah. Sampai bila kita nak maju? Korang mungkin tak pernah terlibat dalam operesyen yang melibatkan nyawa apabila maklumat daripada kiri datang lain, kanan datang lain, atas datang lain. Bila ada mati seorang, kau tahu tanggungjawab kau nak pergi mengadap bini dia tu, nak bagi tahu laki dia mati kena tembak disebabkan maklumat kau salah. Kau nak mengadap anak dia yang kecil-kecil tu kau buat. Aku dah pernah kena dan aku tak sanggup lagi nak pergi. Ha, sebab kau atur operasi tak betul. Sebab apa? Maklumat kau macam itulah. Seorang cakap lain, seorang cakap lain, seorang cakap lain. You have to make a decision, you go mati. So, aku cakap benda yang ini semua pengkhianat. Sebab apa? Tak ada tanggungjawab. Tak faham apa itu tanggungjawab, tak faham apa itu kerja dan sebagainya. Tuan-tuan gah dengan nama CID, gah. Tapi sumbangan kepada keselamatan negara, keteteraman awam dicabul hari-hari oleh tuan-tuan semua. Sesiapa yang bersekongkol dengan sedikit, mengambil apa juga imbuhan dalam konteks bulanan, tidak layak untuk bercakap perihal mempertahankan agama. Tak ada hak untuk mencakap perihal mempertahankan negara. You don't have the rights. But I want your ideas. I want your commitment. I want your fighting spirit to help me fight for what is our rights. Jangan kau balik, aku masih lagi terima perkara yang sama. Then you'll be answerable not only to me and perhaps to DIG or IGP.